Mama nak pergi tebing sama sekejap. Kamu dah air. Ni jauh lah. Good morning. This is the next day. Kami sekarang ni dekat Ulu ke Ili dekat Ili Sempilek ke ataupun Ulu Sempilek. Ada balik kapit. Today is 28. Esok ada gawai antu. Pergilah gawai antu ataupun ngelumbung. So hari ini preparation untuk esok lah. So saya ni berada di tebing sungai. Kau sungai Baleh. So today kami semalam kami bertolak dari Kuching pukul 8. Lepas tu breakfast apa semua bertolak dari Serian pukul 11. Sampai sini dalam pukul 8 malam. Kami dari yang jalan yang satu ni, not this one lah, but the other one yang sebelah sana sikit ada 3 wharf. Kami park kereta dekat seberang, lepas tu menyeberang sungai sini menggunakan boat. So we will spend the rest of our days here until New Year. We will celebrate New Year dekat sini sambil ada perayaan gawai antu. So this is the longhouse belakang tu bukit. Dedek sakit lah tadi dengan mama. Okay. Mereka tengah prepare untuk esok. See? Nama terbo saya. 'Di tadi nak nemu kini deh. Ke laki ni baru nyin. Thank you.
Kalau orang luar. Nyapu. Nama tadi itu nak ah. Itu rusak. Rugi dan tengau biar dia. Oh, rugi. Si nak rugi rugi dan tengau. Tu nama dia pun sayang kan. Pun sayang rugi dan tengau. Kau kayat basen, kau kayat tu. Kari kari ayam ini nambah itu memakaian tekin ini yang malu masak kisap ini ruah kita nambah air ruah terena mana ada yang ngambil Bạn ở đây nó làm bậy gì đó. Xin mẹ lại sàn nó ra. Phải tập quân này mẹ chắc dấu à. Dấu à. Lươi à, ưu ai cơ. Cái nào có mặt dưa mà nuộn tụi ai kìa. Mà chị ạ. Kacau ni ni. Masa kicap. Ya, ya, free dia. Saya mau untuk. Ni celap ke dia. Ni nakal. Picit kaki baru tindu. Masak untuk orang tetamu deh. Kurang air. Ya perut manual. Bisa telur. Oh, dia nak sama. Oh, dia nak sama. Ya, nak ikat kuih. Lepas. Ada. Dia nak tunjuk pandang. Oh, nak ikat kuih. Nyam, nyam. Saya nak sama. Nanti pulak. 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 N
Tiba-tiba, si bayar.